Tahun Baru Cina adalah festival tradisional tertua di China. Banyak adat, istiadat dan aktiviti festival yang ada sebenarnya dapat ditelusuri kembali ke kisah popular monster Nian. Pada zaman dahulu ada raksasa ganas bernama Nian dengan gigi dan tanduk yang tajam. Mengasingkan diri di laut gelap untuk waktu yang lama. Binatang itu akan pergi ke darat menjelang akhir tahun lunar dan memburu orang dan ternakan. Oleh itu, setiap kali menjelang malam tahun baru, semua penduduk kampung akan melarikan diri ke pergunungan terpencil untuk mengelakkan serangan Nian. Ketika semua penghuni berpusu-pusu untuk berlindung di pergunungan, kampung itu didatangi seorang lelaki tua yang pelik. Dengan rambut perak, dia adalah pengemis dengan kain buruk, berjalan dengan tongkat. Penduduk menutup pintu dan tingkap mereka secara rapi dan mengemas bungkusan mereka untuk keperluan hidup. Semuanya berada dalam keadaan huru-hara dan tidak ada yang peduli dengan pendatang baru. Seorang nenek dari timur kampung datang kepada lelaki tua itu dan memberinya makanan. Dia mengulangi keganasan monster Nian, namun lelaki tua itu tetap tenang, meminta kepada wanita tua itu untuk tinggal satu malam di dalam rumahnya. Dan dia akan mengusir binatang buas itu sebagai ganjaran. Pada tengah malam, Raksasa Nian akhirnya masuk ke kampung. Ia merasakan satu perubahan yang aneh. Seluruh kampung berada dalam keadaan yang mati. Tetapi pada masa itu, rumah di timur itu menyala terang. Monster Nian mendapati semua pintu dan tingkap ditampar dengan kertas merah. Binatang itu gementar dan menggeliat. Memandang semua perkara ini aneh. Dia merasakan marah. Pada saat itu, ada suara retakan kuat meletus di halaman. Nian tidak berani untuk mendekat, lalu melarikan diri sepanjang malam yang gelap. Hingga keesokan harinya, penduduk kampung kembali ke kampung mereka. Terkejut dengan pemandangan kampung yang tidak rosak. Pada masa itu, menyedari nenek tua bahawa kelegaan itu datang daripada janji lelaki tua itu. Nenek tua itu bergegas berlari ke penduduk kampung yang lain untuk memberitahu bahawa ketenangan ini datang daripada komitmen pengemis itu. Untuk menunjuk kebenaran, nenek tua itu menunjuk rumahnya dan menjumpai kertas merah di pintu dan tingkap, lilin di rumah dan buluh yang tidak terbakar di halaman. Untuk meraihkan kemenangan atas raksasa itu, orang-orang kampung berpakaian baru dan mengunjungi jiran untuk berkongsi kegembiraan. Oleh itu, setiap malam tahun baru, orang akan menampal kertas merah, lilin ringan, membakar buluh dan kemudian menyalakan bunga api untuk menangkis semua roh jahat.